dan Faisal cadang kerajaan laksana tiga perkara kurangkan beban pemandu e-hailing. Mas Armiyati tegaskan IPR dan sekretariat orang Melayu bukan ditubuh untuk wujudkan persaingan. Pas serah kepada polis siasat rakaman audio mirip MB perlis hina raja. Presiden Sabah Star sedang bentuk blok politik baru selepas keluar GRS. Rakyat diseru sertai himpunan bantah kehadiran Trump. Dan Rafiq Rashid persoal naratif PM Anwar dakwa syarat retorik politik. Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum dan salam Malaysia madani Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia Ketua Penerangan Bersatu Tun Faisal memberi cadangan kepada kerajaan melaksanakan tiga perkara bagi mengurangkan beban pemandu e-hailing termasuk menaikkan had subsidi sekurang-kurangnya 1000 liter sebulan bagi yang bekerja sepenuh masa. Katanya di laman Facebook itu kerana golongan berkenaan berperanan penting dalam mengurangkan kesan kecacatan sistem pengangkutan awam dan memudahkan pengangkutan rakyat di negara ini kedua menetapkan kadar khas subsidi petrol untuk pemandu separuh masa agar mereka tidak terus terhimpit oleh dasar berat sebelah ini ketiga mendedahkan data dan justifikasi sebenar di sebalik angka 600 liter yang ditetapkan terdahulu persatuan penghantar P Hailing Malaysia penghantar mendakwa kerajaan gagal membezakan antara subsidi petrol untuk kegunaan peribadi dan kuota bahan api bagi tujuan pekerjaan berikutan perbezaan itu memberi kesan terus kepada pendapatan ribuan pemandu e-hailing, ujar Tun Faisal. Dasar pelaksanaan budi 95 dengan had subsidi petrol hanya 600 liter untuk pemandu e-hailing sepenuh masa disifatkan sebagai dasar mendera rakyat kecil dan menutup mata terhadap penderitaan sebenar di jalan raya. Seorang pemimpin Perikatan Nasional PN berkata, Ikatan Prihatin Rakyat IPR dan Sekretariat Orang Melayu bukan ditubuhkan untuk mewujudkan persaingan di antara dua bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad dan Muhyiddin Yassin. Bercakap kepada FMT, ketua wanitanya, Mas Ermiati Samsudin berkata, tidak timbul kerjasama Muhyiddin dan Tun M yang masing-masing mengetuai gerakan itu sebagai perkahwinan politik palsu seperti didakwa ahli MKT UMNO Fuad Zakarshi semalam. Menurut ahli Parlimen Masjid Tanah itu, IPR dan Sekretariat Orang Melayu membawa matlamat sama iaitu memperjuangkan nasib rakyat dan memperkukuh suara pembangkang dengan membina kesepakatan politik serta sosial. Tujuannya bagi membetulkan hala tujuh negara bukan bersaing tentang siapa yang mengetuai platform. Penyatuan IPR dan Sekretariat Orang Melayu memberi mesej jelas PN terbuka bekerjasama dengan sesiapa sahaja demi agenda rakyat. Gerakan dinamakan Sekretariat Orang Melayu dibentuk Jun lalu bagi menyatukan semua pihak yang memperjuangkan nasib kaum itu di bawah satu payung besar. Saya hanya dengar orang bercakap tapi masih belum mendengar sepenuhnya rakaman itu betul atau salah saya sendiri tidak pasti. Demikian kenyataan Naib Presiden PAS Muhammad Amar Abdullah sekaligus berkata, PAS menyerahkan sepenuhnya kepada polis untuk menjalankan siasatan lanjut berhubung rakaman audio didakwa mirip suara Menteri Besar Perlis Muhammad Shukri Ramli dipercayai menghina Raja Perlis. Beliau bagaimanapun berkata tidak boleh mengulas lanjut berhubung perkara itu kerana masih belum mendengar rakaman tersebut. Terdahulu media melaporkan polis menerima satu laporan berkaitan rakaman suara didakwa mirip Menteri Besar Muhammad Syukri Ramli yang dipercayai mengandungi kenyataan berunsur fitnah, penipuan serta penghinaan terhadap Raja Perlis Tuanku Said Sirajuddin Jamalulai dan Raja Perempuan Perlis, Tuanku Tengku Fauziah Almarhum Tengku Abdul Rashid. Ketua Polis Daerah Arau, Superintendent Ahmad Mohsin Mat Rodi berkata, pihaknya menerima laporan itu yang dibuat oleh Setia Usaha Pemuda AMNO bahagian Arau, Hazalan Harun kira-kira pada pukul 5.30 petang. Sebuah blok politik baru sedang dibentuk di bawah nama Carangan Gerakan Bersatu Sabah GPS oleh bekas parti Komponen Gabungan Rakyat Sabah GRS, Parti Progresif Sabah SAPP dan Parti Solidariti Tanah Airku Sabastar. Ketika dihubungi Malaysia Kini, Presiden Sabastar, Jeffrey Kitingan berkata, beliau telah berbincang dengan beberapa pemimpin parti tempatan yang berminat untuk menyertai blok baru itu dengan rancangan untuk merasmikan GPS beberapa hari sebelum hari penamaan calon pada 15 November untuk pilihan raya negeri PRN Sabah 29 November. Terdapat juga rancangan untuk kumpulan itu bertanding di semua 73 kerusi bermakna ia akan bertembung dengan bekas sekutu GRS. Blok itu dijangka kekal sebagai pakatan ad-hoc buat masa ini dengan Sabastar dan SAPP sebagai komponen kerasnya. Kedua-dua parti meninggalkan GRS pada minggu pertama bulan ini selepas Sabastar dan SAPP memutuskan untuk bertanding di bawah logo parti mereka sendiri. Kedua-dua parti itu juga telah menentang keputusan GRS untuk memberikan konsesi luas kepada sekutunya Pakatan Harapan PH dalam rundingan kerusi bagi PRN Sabah. Salah satu pihak utama yang cuba direkrut oleh Jeffrey ialah Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat ADM. Seluruh rakyat diseru menyertai himpunan bagi membantah kehadiran Presiden Amerika Syarikat AS Donald Trump ke negara ini pada Jumaat ini. Naib Ketua Pemuda PAS Muhammad Hanif Jamaluddin berkata, Kumpulan itu akan diadakan selepas solat Jumaat di Masjid Tabung Haji. Menurutnya, kehadiran Trump ke negara ini perlu dibantah kerana beliau bukan sekadar penyokong rejim Israel, malah merupakan dalang besar di sebalik pembunuhan rakyat Palestin. Lain itu katanya, sepanjang menjadi Presiden AS, Trump telah menyalurkan berbilion dolar bantuan senjata kepada rejim Zionis yang akhirnya membunuh ribuan rakyat tidak berdosa di Gaza. Dalam masa sama tambah beliau, Trump juga menggunakan kuasa veto dalam banyak resolusi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB yang mahu menghentikan kekejaman Israel walaupun hampir seluruh undian diberikan kepada Palestin. Ujarnya, Trump juga tanpa rasa malu mengiktiraf Baitul Maqdis sebagai ibu kota Israel dan memindahkan kedutaan AS ke sana iaitu tindakan yang bukan sahaja biadab tetapi menikam hati umat Islam di seluruh dunia. Ketua Penerangan Parti Pejuang Tanah Air Pejuang Rafiq Rashid mempersoal naratif Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sempena sambutan di Pavali yang sekali lagi menyentuh isu pulangan dana awam berjumlah 15.5 bilion. Katanya di laman Facebook, meskipun kejayaan memulangkan semula wang rakyat perlu dipuji, namun naratif yang dibawa Perdana Menteri mula dilihat lesu dan sarat dengan retorik politik. Beliau turut merujuk pembentangan belanjawan 2026 baru-baru ini yang menyaksikan angka 15.5 bilion itu disambut dengan tepukan meja oleh ahli parlimen kerajaan. Namun mendakwa, Kamera Dewan Rakyat tidak pula menyorot reaksi ahli-ahli Parlimen UMNO yang sebelum ini dikecam Datuk Seri Anwar kerana didakwa sakau. Beliau mempersoalkan dari siapa wang-wang itu dirampas dan mengapa tidak dinamakan. Rafiq yang juga seorang peguam mempersoalkan status beberapa kes berprofil tinggi termasuk janji untuk mengambil tindakan terhadap individu tertentu dalam SPRM Lantikan pemimpin yang terlibat dengan kes DNAA sebagai timbalan perdana menteri serta kejayaan luar biasa individu tertentu yang dikatakan usahawan muda paling berjaya dalam sejarah ekonomi negara. Menurut Rafiq, jika benar dana 15.5 bilion itu dikembalikan kepada negara hasil rampasan, maka kerajaan perlu mendedahkan bukti dan maklumat terperinci tentang pihak yang terlibat. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.